Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Moizzaddin Wat Daulah Pengurusi Jemaah Tadbir Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah kemarin berkenan berangkat menghadiri majlis bertahlil bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Aziz Majlis Anjuran Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah diadakan di Kubah Makam Diraja. Keberangkatan Dulian Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Baderudin, bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku Ahli Jemaah Tatbir Yayasan, yang Berhormat Datuk Seri Sri Awang Haji Eriwan bin Pihin Dato' Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua selaku Ahli Jemaah Tadbir Yayasan, Yang Berhormat Pihin Dato' Lela Raja Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku Pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan, dan yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan selaku timbalan pengerusi lembaga pengarah yayasan. Bacaan surah Yasin, tahlil dan doa arwah dipimpin oleh yang berhormat pihin orang kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. <Sessizuk> اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه يا سين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل أنا بعفوك وغفرانك Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khadiruddin Ibn Almarhum Nasirin Walhamdulillahi Rabbil Alamin Wabarakatuh Dulian Teramat Mulia kemudian menjirus aing asa-asahan ke atas makam almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis ini merupakan salah satu aktiviti tahunan yayasan dalam bulan Ramadan. Pada sebelah petang, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, pengerusi Jemaah Tadbir Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah berkenan berangkat menghadiri majlis Khatam Al-Quran 30 kali sempena ulang tahun penubuhan Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah ke-30. Majlis diadakan di Dewan Andaura, Kompleks Bangunan Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah di Ibu Negara. Keberangkatan Julian Teramat Mulia dijunjung oleh Menteri Hal Ehwal Ugama selaku Ahli Jemaah Tadbir Yayasan Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua selaku Ahli Jemaah Tadbir Yayasan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku Pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan dan Menteri Kesihatan selaku Timbalan Pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan dan Dr. Tono Imtihan binti Haji Abdul Razak setiausaha tetap perancangan guna tanah dan alam sekitar di Kementerian Pembangunan selaku pemangku pengarah urusan yayasan. Bacaan Al-Quran dipimpin oleh Awang Ahmad Witaudin bin Haji Sabtu, pegawai yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bogiyah. 30 pegawai dan kakitangan yayasan telah menghatamkan bacaan Al-Quran masing-masing. Al-Quran Doa khatam dan doa selamat dibacakan oleh yang berhormat pihin orang kaya Paduka Seri Utama, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim. Sembah yang fardu maghrib berjemaah juga diimamkan oleh yang berhormat pihin orang kaya Paduka Seri Utama, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim juga hadir ahli-ahli Jemaah Tadbir Yayasan, ahli-ahli Lembaga Pengarah Yayasan dan ahli-ahli lembaga pemegang amanah dana Kementerian Keuangan dan Ekonomi dan Jabatan-Jabatan di dalamnya mengadakan majlis tadarus di Masjid Pengiran Muda Abdul Malik, Kampung Tungku Gadong. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua. Juga hadir Datuk Seri Paduka Awang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid, Timbalan Menteri Keuangan dan Ekonomi-Ekonomi dan Pengiran Datin Seri Paduka Haji Zeti Sufina binti Pengiran Datuk Paduka Haji Sani, Timbalan Menteri Keuangan dan Ekonomi Fiskal. Majlis juga diselajurkan dengan penyampaian sumbangan wakaf bagi masjid berkenaan. Sistem pemantauan radar cuaca Doppler Brunei Darussalam dilancarkan bagi mengganti dan menaik taraf Weather Radar Network. Ia merupakan salah satu projek di bawah Rancangan Kemajuan Negara ke-11 yang bertujuan untuk memperkukuhkan sistem pemantauan cuaca di negara Brunei Darussalam. Pelancarannya diselajurkan dengan perasmian bangunan radar cuaca bersempena dengan sambutan Hari Kaji Cuaca Sedunia 2023 ia juga salah satu pelan tindakan di bawah inisiatif pelaksanaan projek sistem pemantauan cuaca yang mendukung petunjuk prestasi utama dalam pelan strategik Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi 2025 iaitu mencapai 90% ketepatan amaran cuaca penerbangan menjelang 2025 Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Pengiran Datuk Seri Setia Syamhari bin Pengiran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Projek menaik taraf sistem radar cuaca bertujuan untuk memperkukuhkan dan meningkatkan kemampuan Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam BDMD dalam memantau dan menganalisis perkembangan cuaca secara real time dan meningkatkan ketepatan ramalan cuaca dan pengeluaran amaran cuaca yang lebih awal. Juga hadir Major General Datuk Paduka Seri Awang Haji Muhammad Hazaimi bin Bol Hassan, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Pameran mini yang memaparkan maklumat mengenai pelaksanaan sistem Doppler Weather Surveillance Radar dan aplikasi bimbit Brunei WX yang dinaik taraf juga diadakan. Penambahan ciri baharu dalam aplikasi bimbit tersebut adalah hasil kerjasama BDMD dengan Jabatan Ukur dan Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Kementerian Pembangunan. Projek pembinaan bangunan radar cuaca di sebuah tapak baharu di Kampung Melabau, Mukim Kiangge, daerah Perunai dan Muara untuk mendapatkan sistem pantauan radar cuaca yang baharu. Ia berfungsi sebagai alat asas dan penting dalam proses penyediaan ramalan, nasihat dan amaran cuaca. Menurut Dayamar Zeti binti Haji Mahadi, pemangku timbalan pengarah kaji cuaca, pembinaan bangunan radar cuaca yang menempatkan sistem radar cuaca dan menara radar itu menelan belanja 6.6 juta ringgit Brunei. Pelaksanaannya mengambil masa selama 27 bulan dan siap pada bulan Januari tahun ini. Sistem radar cuaca menggunakan data dan imej radar yang menunjukkan lokasi, pergerakan, intensiti dan evolusi keadaan cuaca secara real time yang berterusan. dengan uh, pelaksanaan projek ini uh, sistem uh, radar cuaca akan dapat memperkukuhkan lagi dan meningkatkan lagi uh, keupayaan uh, jabatan kerja cuaca Brunei Salam dalam memantau dan uh, menganalisa keadaan cuaca yang berbahaya uh, bagi pengeluaran uh, amaran cuaca awal dan tepat uh, untuk keselamatan operasi penerbangan awam pertahanan uh, marin dan juga Uh, untuk seluruh penduduk di negara Brunei Darussalam. Kolej Universiti Peguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB kemarin mengadakan Barakah Mahabbah Ramadan 2023. Itu pengagihan makanan penyungkaian ke masjid-masjid terpilih di keempat-empat daerah. Penyertaan penyerahan penyungkaian bagi Masjid Muhammad Bolkia daerah Brunei dan Muara disempurnakan oleh Dr. Haji Adenan bin Haji Basar, Rais Kupu SB kepada rombongan Kupu SB. Sementara itu penyerahan penyungkaian barakah mahabbah Ramadan 2023 kepada jawatan kuasa Masjid Muhammad Bolkiah serusup diadakan lewat petang kemarin. Penyerahan makanan sungkai disempurnakan oleh para wakil Kolej Universiti Peguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB untuk diedarkan kepada jemaah masjid. Penyerahan juga diadakan di Masjid Rancangan Perubahan Negara Kampung Pandan, daerah Blight, Masjid Hassan al-Bolkiah, Pekan Tutong, daerah Tutong dan Masjid Utama Muhammad Saleh, Pekan Bangar, daerah Temburong. Kami daripada KUPSB uh, menyerahkan beberapa sumbangan ke Brunei Muara, antaranya Masjid uh, Muhammad Bolkiah Rusub. Makanan-makanan yang diberikan adalah nasi ayam kari, kelupis, air mineral water, dan buah-buahan. Dan uh, sumbangan ini adalah sempena aktiviti berakah Ramadan KUPSB. Kebanyakan usahawan muda tempatan melibatkan diri dalam perdagangan runcit diikuti dengan perdagangan borong. Berdasarkan statistik daripada Bahagian Pendaftaran Syarikat dan Nama Perniagaan (ROCBN), lebih 20,000 belia menceburi bidang keusahawanan sama ada sebagai pemilik perniagaan persendirian atau sebagai rakan kongsi. Walau bagaimanapun, jumlah sebenar para belia yang menjalankan perniagaan secara amnya mungkin lebih tinggi berbanding perangkaan tersebut. Kru RTB meninjau sebahagian perniagaan yang dijalankan oleh para belia di negara ini. Beberapa orang peniaga muda yang menjalankan perniagaan mereka di Weekend Bliss iaitu sebuah perusahaan berkonsepkan cube terbuka di QLab menjelaskan perniagaan mereka mendapat respon yang positif daripada para pengguna. Pisah ni bermulanya dari menjual tudung ketika waktu Covid di mana banyak online dan kami hanya menggunakan rana dan juga kami just started untuk menjual galang pada tahun lepas di mana juga mendapat positive review dan juga kami juga menyertai booth booth untuk mengekspos lagi kami punya bisnes ini. Muslinya anda semua sekali. Ada social media pun ada jual, which is um, Instagram and also TikTok. And then for um, mulut ke mulut, kena macam begitu begitu orang lah. Alhamdulillah banyaklah yang macam orang bagi support and also banyak pembeli jom membeli either dari kedai dan juga online. Especially in the fashion business, there's a lot of competition. There's a lot of people selling the same exact things. But how we deal with it is during the theory, uh, we created our own voice. We created our own personality. So we created a brand personality. Ketiga-tiga pengusaha belia ini turut mengongsikan nasihat bagi mereka yang ingin menceburkan diri dalam bidang perniagaan. Nasihat saya bagi usahawan-usahawan muda pada sekarang ataupun yang ingin membuat bisnes, uh, apa-apa kalau ingin membuat membuat bisnes ini dari bawah sebabnya dari bawah ni kita menjadi foundation untuk membuka bisnes ini ke menjadi pasar lagi pada masa hadapan. Jangan takutlah mencuba. Event tak yuk keraja sekolah kita atau kira lah saja. So ni kan banyak kadai... banyak Instagram TikTok. You just try to promote apa ni barang-barang yang dijual. So I would say keep learning, keep going. If you have a goal in mind. and that's where you should go um, because at the end to nakama